Okay. As you like it, like William Shakespeare. Okay. Let's go together. Follow me, please. Here we are. Apa? Orang sebelah sana? Nanti dia bawa masuk dalam tu rasanya. Boleh tu, dia jalan situ, masuk situ. Yang tepi-tepi ni tak ada apa orang baca. Semua orang pergi Taj Mahal. Tak boleh ni, rakam sampai habis. 7 wonder of the world. Yeah. Kan color dia sepatutnya boleh tukar-tukar kan ikut waktu. Tapi dah tak tukar dah, mereka cakap. Tukar maksud ni? Kalau tengah hari dia color lain, pagi color lain, petang color lain. Tapi sebab kualiti udara je dia ubah. Kan dia pasal dia. Matahari punya cahaya tu, reflection dia. Masuk cahaya matahari. Dia dekat. Besar lagi ni. Puas hati, pusing ni macam bau budu. Tak pernah pergi Indonesia. Pergilah try Batam dulu kan. Dekat je. So we buy a special ticket. And that is special ticket to visit mausoleum. We are going to visit Shah Jahan. We are going to visit Shah Jahan. Lepas tu kita baca doa sikit. Lepas tu stay there, we are coming. If they are real curious. They buy it. Otherwise, we can go around. Tak ada air dah ni. Dajjal Mahal Water Palace. Ni Jal Mahal Water Palace, air pun dah tak ada ni. Ni ada tulis sini, nanti boleh baca. Ni Water Palace dia. Ni tempat-tempat mandi dulu dalam tu. Saya pun tak tahulah. Taj Museum situ. Okay, kami dah makin dekat dengan Taj Mahal. Ini ada telaga bawah ni. Ini pun ramai orang ambil gambar. Memang cantik lah. Oh, itu dah. Ambil kat sini. Ini bukti saya kat sini lah. Call Bagi Jannat in Arabic, Garden of Paradise. So here there are so many and we can make distinction of these minerals comparatively minerals used in Cairo, Syria, Damascus. So, can you make this the minerals are based on the Roman plant. This is called Corona Moralis. So, what is the basic difference in other minerals? Banyak lagi sebenarnya ni, tepi-tepi tu tadi Taj Museum, tak tengok pun. Takut je lah.
Cuma orang pergi main attraction tu straight to the point. Dah habis. Alamak. Dia pergi kita boleh roaming kan. Kita start dah ni. Makin dekat sudah. Ah. Dengan professional photographer. Maksud ni pun bagus lagi. Tapi kita dah ada tiket dia cakap. Masuk ni bayar, masuk ni lagi bayar lagi. Ancient wonder kan? Ancient wonder. Dia ada 7 ancient wonder, lepas tu ada yang bukan ancient. Ni salah satu dia. Alah, kita dah sampai satu. Okay. Tu lah. Piramid lagi jauh sekali. Piramid. Tapi ada kawan saya kat piramid. Dia pergi. Side. Oh. Tu dia. Bayang ni. Makin dekat. Lepas ni masuk terus. Lari dalam. Ya lah. Lalu pakai kalbu tu. Kakak ya. Masuk dalam. Masuk tu pakai kalbu sus. Marble. Dia marble. Kamu tak tahu. Ya, buat-buat ni. Ketik. Dulu mesti kena relax lagi mereka kan. Macam tak ramai orang apa semua. Tak naik. Ya. Okay.